Negara tidak akan teragak-agak untuk menguat kuasa undang-undang terhadap pelaku dan penganjur skim keuangan haram. Dalam satu kenyataan, Bank Pusat menegaskan pesalah akan berdepan dengan tindakan undang-undang, termasuk undang-undang yang ditadbir oleh Bank Negara Malaysia. Di bawah undang-undang itu, tindakan juga boleh diambil terhadap pelabur yang dengan disedarinya mempromosi dan menyertai skim haram tersebut. Bagi tujuan ini, satu tindakan penguatkuasaan bersama terhadap mana-mana penipuan kewangan dan komplot akan dijalankan. Ini merupakan inisiatif antara agensi yang diketuai oleh Jabatan Peguam Negara di bawah jawatankuasa Penyelarasan Kebangsaan bagi pencegahan pengubahan wang haram. Bank Pusat juga memberi peringatan kepada orang ramai agar tidak menyertai skim yang menjanjikan pulangan, kadar faedah dan keuntungan yang tidak realistik.